in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. The devil in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand, bang, got my hand, bang, got my hand. Assalamualaikum and a very good morning. Hari ni aku dengan wife aku, kami ada dekat Maeb Serdang untuk hadir ke Art of Speed. So kemarin aku pergi date aku mai ni hari kedua. So day one Aulia, Paduka, Zari pun semua dah mai. Mungkin Aulia akan mai petang ni. Tapi tak apa, yang penting kita hadir. On tak on bosku, aku dengan wife aku, malu sikit. Okay, so sekarang ni ada kat parking, duduk tengah relax-relax tak, santai tak. Sat gi, set up mana patut, camera or something. And then kita masuk dalam lah, nak pi kat registration, buat registration pun semua. Then sat kita jumpa kat dalam. Jom, ciao. Okay, now kita ada dekat Hall C. Banyak kereta no equal kat sini. So macam boleh dengar belakang ni ada Subaru STI. Lepas tu wife. Okay, banyak lah kereta kat sini daripada no equal punya team. So aku nak pusing-pusing dulu. Sekejap lagi after ni enjoy this clip video for No Equal Team. Ciao.
yang dari Pek balik pergi ke North Eiffel. Mem cakap dia nak belanja baju. Ha. Okey. Ni bus North Eiffel. So, boleh kunjungi dia punya bus untuk hari ni lah. Ha. Boleh pergi ke Facebook page dia, fan page dia pun ada. Stiker-stiker pun semua ada. Ramai yang pengunjung. Nice bosku. Hello bro. Ni speed hunter. Oh you ke? Hello bro. Hello. Okay. Tena ni okey lah? Alhamdulillah. Alright. Kau kami ingat nak repeat baju ni. Nak ambil baju satu lagi. Okay. Ambil pergi depa dulu lah. Okey. Lagi tamai balik. Okey. Boleh puting tu lah. Okay. Still crowded. Macam biasa. So kat sini untuk hall C korang boleh tengok Satria Convert white body. As you can see, all white body. Set up ni mungkin set up time attack. Kita ada Subaru Impreza WRX. The most kereta yang aku nampak berminat. This car memang terbaik lah kereta ni. Kereta ni digunakan oleh Gymkhana. Berapa aku tak ingat, tapi boleh follow Honigan punya YouTube channel. Jom, bateri pun tak apa dah. Sebelum aku tukar bateri, aku jalan-jalan dulu. Oh, korang boleh tengok. Memang ramai weh, memang ramai, crowded gila. Ni geng-geng, ini kereta-kereta Nissan Godzilla. Kita dah sampai dekat Fire Rack. Ini dah makan dah nasi tomato dah. So, untuk saya nak order, boleh order kat sini. So, bro. Ya. Ada apa lagi ya? Ada nasi lemak, ada nasi tomato, ada lasagna, ada seafood aglio olio, ada chicken pie. Lasagna, lasagna apa? Lasagna, chicken lasagna. Chicken lasagna. Kenapa? Chicken lasagna RM19 set. Kalau sini semua RM18. Saya ambil nasi tomato lah satu. Nasi tomato dan prawn set. Nasi apa tu? Nasi lemak. Sorry. Saya ambil nasi tomato lah. Nasi tomato, drumstick. Ha? Drumstick. Drumstick. Then ayah nak apa? Lasagna. Semua set lah. Nah, semua set. Nak mineral ke atau teh ais? Saya ambil teh ais lah. Dua-dua teh ais lah. Tak masuk. So kita pun dah habis kat hall B dengan hall C dengan hall A. So now kita nak pergi ke hall B. Tengok ada apa kat hall B. Jom. Masuk ke main hall. Main hall. So kat sini kita boleh tengok macam-macam kereta customer dah. Daripada old school tu macam-macam lah. Jom kita jalan-jalan tu. Tengok apa yang ada dalam ini. One, one.